Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Biasa kalau monte-monte apa? Ah, monte-monte ni apa? Motel eh? Ah, ni tak nama apa kat sini? Motel lah. Sing tak sing. Sing tak sing. Hotel bajet. Banyak main lah, banyak main. Apa nama Chili, tu? Chili, Chili. Hotel Sain. Tak, nama ni. Hotel Smile. Hotel Smile. Ni, video. Hotel Smile. Apa Chili. Tu? Apa, nama dia? Chili, Chili. Chili. Apa Sain, Sain. Nama video apa, si? Eh, apa? Macam mana? Ulang, ulang, ulang. Tak dengar tadi. Macam mana? Eh, apa ada? Eh, nama apa hotel yang dekat BD tu? Di Bulu. Ya, aku rempang tu. Hibiscus. Hibiscus. Hibiscus ke? Marina Hotel. Apa ni? Hibiscus. Weh, Marina Hotel. Kau kaya. Marina Hotel. Marima. Marima. Nama, nama Marina mana? Nama BD ni? Hey, lebih. Rumah Merah. Habis Razif ada masih satu kisap? Masih? Hmm, Rumah Merah lah. Apa Rumah lagi Merah? Chinatown, Chinatown. Dapat, dapat jahat kan negeri. Sini kita panggil apa kan? Nak cakap flat, bukan flat sini kan? Tak, tak, tak. Nak panggil apa? Lah, kita panggil Sampin lah sini. Sini Sampin? Ha. Sampin lah? Tangam, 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 tangam. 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 Apa benda lah yang kena eh? Banda Pemaisuri. Pemaisuri. Apa? Pemaisuri. Apa suri suri? Blok 404. Apa suri suri? Cadet main-main lah cadet. Apa point? Ada ni member ku juga Ali Imah Jami. Hai, Abang Point. Abang Point. Abang Point. Dragon Inn. Tak apalah, sini kita panggil motel je lah. Kan, macam hotel susah pula ni. Ah, itu lah, tapi motel macam biasa sangat lah. Ya, sampin lah boleh. Sampin dalam pin, kudung. Tak payahlah. Kota pemakan lokal. Dia susu kalau kat sini satu tempat ni dia memang besar. Kau sampai kau hujung kan. Apa dia? Dia ni sampai hujung kan macam. Sri Malaysia. Motor kapak. Weh. Ke kita nak tukar tempat rumah? Tak mana, tak mana. Ha? Tak mana. Yalah pasal kita dah biasa sini kan. Kita tukar tempat rumah. Tapi kalau kat rumah pun yang baik, rumah kat mana? Yang ramai-ramai boleh duduk. Tasik, Tasik. Ke nak hotel baru? Hotel baru pun okey kak? Ha? Eh, dekat Tasik tu kalau tengah juga, dekat Longkai tu kan, banyak rumah tu. Ha, kat Tasik tu. Tasik. Bosan, Tasik bosan. Tasik bosan lah, bosan. Bosan. Tasik bosan. Tasik dah dah common sangat lah. Okay. Ada satu motel dekat-dekat dengan farm fair tu. Nak pergi tengok ke? Jom. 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 Tepi pantai lah. Tepi pantai. Oh tu. Tu PPR tu. Mari down sekali pun okey lah ni. Rod. Bawa Rod. Hai. Hai. Sini depan. Hitam, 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 hitam. Hai. Weh, ikut kereta hitam, ikut kereta hitam. Hari tu suka cakap kat Langkawi. Kau ni tahun bila kau ni? Ha? Allah. Apalah dia orang ni bawa kereta. Nak bawa laju tapi tak reti nak kontrol. Allah, baru cakap. Baru cakap Loko Avenue
Logo venue sedap ke? Macam mana nak? Macam mana nak aku terpasang? Ini pun baik kau weh. Baik. Ni baik. Baik weh, cucu ni. Ni cucu ni. Cucu kepala saya ni. Ada negara buat tak tempat ni? No. Tak pasti. Ada tapi dia orang air on lah. Aku dah pasal. Negara mana? Buat jauh kek tu. Cantik. Oh, belakang ni ada parking dia. Eh, ni baik ni weh. Ini baik ni. Aduh. Weh, ni baik. Ha? Apa? Apa lagi? Eh, macam mana? Cun, sini cun. Baik, betul. Oh, belakang ni pun ada lagi parking. Rang, tolong Rang. Rang. Weh, yang ni ngam. Yang ni ramai orang kampung pun setuju. Ya, yeah, betul. Ngam. Ni nampak. Ya. Ni sikit. Hey, ransom. Sakit. Aku. Ada kolam. Okay. Oh, ada kolam. You tak sabar, you kan? Jang. You bitch. Sini siapa yang reti tukar? Ni. Ni boleh buat ke? Pak boleh ke? Tak pasti. Ha? Duk, dia tak pasti. Dia buat? Nama apa? Kita buat sengit macam ni kan? Letak apa sini lah? Loco Avenue. Oh. Hilton. Oh, cantik. Loco apa? Oh. Loco Hamilton. Hamilton. Loco. Asena. Loco Fish. Bennington. Asenda. Shangri-La. Oh, siapa tengah jodoh? Shangri-La eh. Siapa tengah jodoh? Ha, nah, elok. Orang ramai kena lenyek. Shangri-La Loco. Baik. Shangri-La Loco? Kau dengan fanfare ke? Oh, wow. Hello. Shangri-La Loco. Shangri-La Loco. Marina Loco. Marina Bay. Weh, tapi ramai cakap Loco Hilton. Loco Hilton. Nah, tapi persoalan ni yang pandai yang buat. Ha, siapa yang boleh tukar benda tu? Yang dekat yang bangunan baru tu. Ha. Itu nak buat hotel ke apa? Kalau yang tu buat hotel pun lawa. Apa? Tak ada dalam ni tak buka lagi, tak sure lagi. Yang benda tu akan ada boleh buka macam boleh buat rumah ke apa? Ha, tak tahu. Not sure. Tak pasti. Ha. Kalau yang tu benda baru kan? Apa? Chenang Beach. Apa dia? Makanan dengan minum Cenggawi. Cenggawi. Tujuh. Sikit-sikit. Dekat pantai. Masalah ni bukan dekat pulau. Tak sempat nak pergi kedai ni. Tu belakang. Tu belakang. Tu pulau belakang. Ya, pulau belakang. Kenapa? Dekat dengan pantai. Macam kat Bindi lah. Dan keluar. Drift sikit. Drift lah. Sampai. Nanti you ada kan? Marina. Weh, Marina apa tu? Yelah. Marina Beach. Marina Beach. Eh, betul tu. Erot, kau macam mana kau boleh pilih tu, Erot? Sabar. Relax. Sabar. Marah betul, yuk. Berkenaan dengan aku memanglah marah. Relax. Aku tak tahu lah guys. Mampus kamu. Loco B. Loco Hilton tadi dah baik lah. Haa, Loco Hilton lah. Loco Hilton eh. Daripada Loco B. Loco Hilton lah. Loco Hilton. Loco apa? Loco Hilton. Loco Dimbe. Eloy. Haa. Loco Hilton. Loco Hilton. Salahnya siapa yang pandai tu? Kita tak tahu. Nak tak nak, kita kena tanya Pak Ngah. Okay. Tanya Pak Ngah.
macam mana nak letak macam signboard-signboard. So kalau Pak Ngah ajar, senang sikit. Letak-letak. Laki boleh, Rangga boleh buat. Rangga? Betul. Betul? Laki fake. Mantap pun perlu, perlu. So aku rasa itu je kot. Hui. Macam lu parking dia macam lagi luas daripada dalam rumah. Betul tu. Lagi luas, betul? Lagi banyak. Sini memang betul-betul perumahan teruk ah. Nice. Parking ni RM5 public. Kepala hotak dia. Siapa jaga pun resident? Resident? Eh, job ni aku ambil dulu ah. Okay. Job ambil dulu RM5. Awang buat duit tu. Awang RM2. Kau jangan ni eh. Sini parking free eh. Jangan pandai-pandai minta RM1 dah RM2. Eh, Dom. Kalau dah apa. Cakaplah gila. Gila cakap sampai habis. Dah doh. Okey, kalau kita buat kan rumah hotel macam ni, rumah buat kita buat sewa. Sewa? Eh? Ha. Jadah sewa eh. Sama ke macam macam kita buat tu. Sama juga macam mana. Ha, sama je. Ya. Ha, sama je. Sama jelah 20k tu nama. Bangga lagi. Sama je. Aku rasa okey. Okey. Bayar. Aku rasa okey. Okey. Kau kan benda mayuk eh. Kau rasa okey ah, cuna, cuna. Dekat pantai. Ha, kita keluar unit, boleh. Boleh terus lepak depan ni sembang kan. KCC nampak jelas tu. Wow. Tu, keluar jalan kaki tu pergi sana tu. Apa function siap macam keluar sama. Pergi air on kat belakang tu. Jauh sikit tu lebih. Lepak tepi pantai kan. Dekat dengan aerometrik. Buat tepi pantai sana. Oh, malam-malam pula orang rempit kan dekat tu ayam madu tu kan. Oh. Eh betul ke kan? Hello. Dua bawah ni boleh main motor. Lama hilang. Pacen. Jauh nak daripada apa balai tu. Kita pasal baru kali ni jap. Dua. Boleh pun jauh. Okey aku rasa okey. Ngam. Kalau tidak ada je manjang tu boleh dekat motel tu. Yang awal tu. Tua tu. Dah itu je kot aku rasa. Tua. Okey kot. Sultan. Masuk hutan lah ilah. Benda bodoh masuk hutan. Konan. Konan. Oi, Conan. Sana. Oh, dah. On. On tak on. Conan. On. Ha? Conan 15. Ah, dia. 15. Kita dah talk 15 kan. 15. On. 15. 15. Ninja is back. Ninja is back. Nanti kita talk. Kau cari ninja. Ninja move inside. Weh, tapi kalau boleh pukul 3 pagi ke atas eh. Ha? 3 pagi ke atas lah. Ninja. Tak, jagi sampai tak ada orang ni. Tolong aku tak ada orang ni. Oh, ha. 3 pagi ke atas sama lah. Ya tu yang santai-santai punya lah ujung-ujung. Ha. 2, 3. Loko dulu baru kamu. Pulau. Eh, jom lah. Balik motel jom. Pulau. Parking luas. Oh, sini parking luas. Ini kalau jeri-jeri ni kan, jeri panggil. Weh, rambut. Jangan, jangan kita. Garaj tu nak letak kat belah mana? Nak tanya, tu je. Belakang lah, Rod. Belakang. Garaj tu belakang tu. Kan ini depan ni. Kosong tadi. Bawah ni ngam lah. Dekat tempat rangkap diri tu. Tapi apa guna? Jauh baik kita duduk bawah tu je.
Bawa sini. Jangan lari. Ni, sini. Ha. Sini nak ambil kereta. Dia spawn ke depan tu, kat tengah-tengah. Ha. Ataupun contoh lah. Dia spawn dengan tempat keluar tu sama kat je. Kat sini kan, tempat keluar kan. Nak buat tempat keluar? Buat kat sini. Sini. Kat dia, ambil sini keluar sini lah. Buat kat sini, lepas tu dia boleh terus ke sana. Jangan spawn dekat atas bumbung, sudah. Ya tu. Tu lah. Kalau macam tu, tengah depan ni lah. Sini lah. Depan lah. Keluar kereta, lepas tu parking, parking. Itulah tu. Ya, tu. Haji ni lah. Sini ngam. Macam mana dalam? Kau rasa macam mana dalam? Sekejap, aku nak cek bilik dulu. Macam mana dalam? Macam mana bilik aku nak ambil? Macam mana dalam? Okey je kalau tak ada perangai yang jenis yang letak kereta kat tengah-tengah ni, okey je, tak ada masalah pun. Benda-benda macam tu kena ajar dia lah. Tengok lah. Maknanya jenis parking-parking, main parking letak je kan. Ada, duduk ada kat sini. Kita bagi lah macam apa, duduk dalam tu. Dalam lokap bagi 2 jam ke. Itu ada kering. Tak ada lah, kita takut tu pun. Biasalah kita cinta kan, buku umur lah tengah-tengah ni. Kita boleh tahu, duduk dalam zaman sekarang. Itulah tu. Udulai. Masa berkilat ni weh. Aku tengok kulit orang berkilat tu, macam berpeluh. Kamu musabah le. Ya. Yeah. Kau lagi kilat. Aku biasalah kemandu. Mandi pun hidup. Jom balik hotel lah, jom. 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 To change your